Guys, assalamualaikum guys. Ya, hari ini kita buat kerabu seafood guys. Kerabu seafood ala-ala Thai. Ya, mula-mula kita rebus dulu . Udang sotong rebus. Mula-mula segai. Ini barang-barang untuk kerabu guys. Segai, betung. Oh, okey. Cili potong. Cili padi guys, potong guys. Cili padi. Daun 50. Daun 50 guys. Potong iris-iris guys. Bawai Holland. Bawai besar. Bawai apa? Bawai Holland. Holland. Holland, Holland. Oh, jauh bawai ni mari. Holland . Bawai besar weh atau bom-bombai kan. Bom-bombai pun boleh guys, Holland pun boleh. Okay. Tomato. Tomato guys. Okay. Nah, kacang banjir sikit. Kacang banjir sikit guys. Ini namanya bau yo . Okey, dah siap alat yo semua. Alat dah siap guys. Sos tiram guys. Leh sudu lebih sikit. Satu sudu lebih. Nanti dia pekat. Gula guys. Gula penuh. Gula satu penuh. Haji separuh. Ni pun separuh. Garis pun separuh guys. Air limau kan? Air limau jangan lupa guys. Air limau guys. Itu saja. Itu saja. Okay, kita kacau, kita gaul sebati kan. Kacau guys. Ini namanya kerabu. Kerabu, kerabu seafood guys. Siapa-siapa nak belajar masak tu, jangan lupa like, subscribe, komen . Tu lebih juga enak. Kita pun dah siap guys. Okey, inilah dia guys. Kerabu seafood ala-ala Thai guys. Okey, siap. Oh, nampak sedap guys. Nak udang besar, biar nampak udang besar sikit. Tu dia. Tu dia.